Okay, jadi hari ini kita akan sambung yesterday punya lecture, which is kita dah tengok inequalities. Okay, kita dah tengok linear dan juga quadratic inequalities. Very easy. Okay, linear, straightforward, kita terus dapat jawapan apa. Okay, susun yang kamu perlu ingat ialah bahagi ataupun darab mesti kena negatif. Bahagi ataupun darab negatif mesti kena tukar sign. Okay, quadratic, tengok sahaja quadratic kita tahu mesti kena buat table of sign ataupun graphical method. Okay, graphical method. Mana-mana satu pun boleh, saya tahu graphical senang, so kamu buatlah graphical, up to you. Okay, next hari ini kita akan tengok rational inequality. Okay, rational inequality hanya boleh guna table of sign. Okay, kalau kamu dah tengok yesterday kita dah tengok quadratic inequality. Grafnya bentuk macam ni. Kalau kita nak guna graphical method, graf dia bentuk senyum. Obviously ini ialah quadratic. So untuk rational memang tak ada graphical method. Hanya ada table of sign. Okay, sebab tu saya ajar table of sign dulu supaya kamu faham lah. Alright, so hari ni kita akan tengok rational inequalities. Macam mana nak tahu soalan tu rational inequalities? Rational ialah fraction. Okay, contoh dekat sini kita ada px, satu expression over qx. Ataupun, sekejap bagi saya sekejap, 1 minit. Okay, so let's say macam mana kita nak kenal itu ialah rational inequalities. Contohnya kamu ada 2x plus 3 over x minus 1 greater and equals to 0. Okay, ini ialah fraction. Ada factor, kita panggil factor ataupun expression lah. Ataupun contoh kamu ada x minus 1, x plus 1 over x plus 2 greater and equals to 3. Contoh. Okay, yang di atas ni quadratic. Tapi dia still rational inequality sebab dia ada fraction dekat situ. Okay, itu untuk kita kenal. So bila kamu tengok soalan, mesti kena tahu kamu tengah buat linear, quadratic ataupun rational. Itu benda pertama yang kamu kena identifykan. Alright. Yang kedua, yang paling penting untuk rational inequalities. Baca dekat notes dekat sini. Do not cross multiply or multiply both side with qx. Okay, ataupun tak nak, saya nak highlightkan sini tu. Do not cross multiply. So apa maksud do not cross multiply tu? Contohnya kamu ada, saya padam ini. Contoh kamu ada x minus 1 over x plus 1 greater than 2. Contoh. Okay. Yang di bawah ini tak boleh didarab ke sebelah. Contoh x minus 1 greater than 2x plus 1. Okay. Do not do this. Kenapa kita tak boleh darab? Okay, kalau kamu ada equation, kalau saya ada equation lah, x minus 1 over x plus 1 equals to 2. Ada equation tak ada masalah, kita boleh bawa dia pergi sebelah. Okay, equation tak ada masalah. Boleh simply kita bawa cross multiplykan dia. Tapi sekarang kita tengah berdepan dengan soalan inequalities. Yang ini tak boleh didarab silangkan. Kenapa? Sebab, biasa yang jawab, x kita ni kita tak tahu nilai dia apa. Okay? X kita tak tahu nilai dia apa. Kamu tahu fraction. Fraction kalau 2 over 0, obviously dia akan jadi undefined. Okay, fraction yang paling penting, yang basic fraction, kalau kamu tahu pasal fraction, kamu tahu yang kita tak boleh bahagi dengan kosong. Okay, itu kita punya knowledge kita lah, prior knowledge kita yang denominator kita tak boleh jadi kosong. Jadinya, X kita tak tahu, tak boleh, kita tak tahu X kita apa. Contohlah, kalau kamu punya, kita belajar dalam linear inequalities, kalau saya ada negative 2x less than 1, okay, saya bawa negative 2 pergi sebelah, sign dia akan berubah, negative 1 over 2. Okay, itu apa yang kita tahu tentang inequalities. So dekat sini kita tak tahu x tu apa. Okay, kita tak tahu x tu apa. Contohlah kalau x kat sini jawapan dia ialah negative 2. Negative 2 plus 1. Jadi dekat sini ialah negative 2. Kamu bawa pergi sebelah, sign kamu kena tukar. Okay, tapi dekat sini kamu tak tukar sign. Alright. Jadi sebab tu kita tak boleh cross multiplykan inequality, rational inequality sebab kita tak tahu x kita tu positif ataupun negatif. Okay, itu satu. Yang nombor dua, balik semula kepada yang saya cakap tadi, kita tahu yang kita punya denominator tak boleh jadi kosong. Jadi kita kena rewrite the inequalities
bukan. Jadi apa yang kita kena tahu, kalau kamu ada x minus 1 over x plus 2, contoh, greater and equals to 3. X plus 2 mesti not equals to 0. X plus 2 must be not equals to 0. Okay, itu kamu kena tahu. So, bila kita tengok dekat situ kita tulis not equals to 0, dalam kepala kamu mesti terus ingat yang dia punya interval mesti kena open lah. Okay, mesti kena open. Okay, itu dua benda. Satu, kita tak boleh cross multiply. Nombor dua, denominator kita must not be equals to 0. Okay, so kalau di sini kita tak boleh cross multiply, apa yang kita perlu buat, dekat sini dia tulis rewrite the inequalities with 0 on the right. Okay, saya. Boleh ulang balik ke Miss? Tadi wifi kami termati Miss. Kami tiga orang kongsi. Tak apa, nanti kita tengok balik. Kamu tengok balik video Okay, tak apa. Saya recap sekejap je. Okay, kat mana saya tadi? Alright, nombor satu. Nombor satu. Yang paling penting bila kamu tengok soalan, kamu tengok rational inequalities dalam kepala kamu, kena ingat yang kita tak boleh cross multiply. Okay, yang ini tak boleh buat, salah. Okay, tak boleh buat, tak boleh darab x minus 1 ke sebelah. So apa yang kita perlu buat ialah instead of ini, kita bawakan 2 pergi ke sebelah kiri. So x minus 1 over x plus 1 minus 2 greater than 0. So ini apa yang nombor 2 ni cakap lah. Okay, so instead of cross multiply, sebab kita tak tahu x tu apa. Okay, kalau x tu negatif, kita kena tukar sign. So kita tak nak ambil risiko, kita tak cross multiply, kita bawa yang kanan ke kiri. Itu nombor satu. Nombor dua, mesti kena take note yang denominator kita must not be equals to 0. Okay, itu dua benda dalam rational inequalities. Okay, alright. So first kita tengok example lah. Sorry lah, kelang kabut sikit. Sebab saya macam pening sikit. Okay. Saya tulis sekali lagi, denominator cannot equals to 0. Okay, cannot equals to 0. So always open dekat sini. So beberapa perkara yang kita kena take note bila kita buat rational inequalities. Alright, kita tengok example 20A. X minus 2 over x plus 4 less and equals to 0. Di sebelah kanan dah 0, so tak ada masalah untuk kita. Tak perlu nak rearrangekan dia. So straightforward kita akan pergi kepada kita punya factor. Okay, konsep masih sama lagi dengan quadratic inequalities. Factor, critical values, table of sign, answer. Masih lagi F, C, T, A. Okay, factor kita apa, critical values kita apa, table of sign kita apa, answer kita apa. So the first one ialah factor kita. Okay. So, dekat factor mesti jadikan dekat sini 0. So, basically soalan ini ialah factor kita lah. Right, ini ialah factor kita. X minus 2, X plus 4. And then proceed to critical values. So, critical value ni yang penting. Okay, yang di atas, numerator kamu follow the question. So, kalau kat soalan ni letak less and equals to 0, maksudnya ada equal. So, kita buat X minus 2 equals to 0, X equals to 2. Alright. So, x plus 4. So, apa yang saya cakap dekat nombor 2 dekat sini? Sini kita letak kosong lah. Denominator kita tak boleh equals to 0. So, take note kamu punya critical values dia akan jadi x plus 4 is not equals to 0. X is not equals to negative 4. Okay. Bila kita tulis macam ni, straight away kita tahu nanti jawapan kita bila kamu jumpa 2 dia akan jadi close bracket. Bila kamu jumpa negatif 4, dia akan jadi open bracket. Okay, so critical values ni penting sebenarnya untuk kita buat jawapan final kita. So itu critical values. So next ialah table of sign kita. So table of sign. Sekejap saya copy sikit table saya ni. Okay, sementara tu boleh lukis table of sign kamu.
Okay, so kita dah ada table of sign kita. Alright, so sama macam yesterday, isikan dekat sini ialah interval. Di sini ialah task value. First factor kita which is yang di atas x minus 2. Second factor kita which is yang di bawah x plus 4. And then instead of hasil darab dekat sini ialah hasil bahagilah. Okay, copy balik soalan kita x minus 2 over x plus 4. Okay, so lagi sekali kalau ada lagi yang tak faham saya explain sekali lagi. Ini ialah number line kamu, nombor yang kecil, nombor yang besar. So obviously kat sini negative 4, kat sini akan jadi 2. Okay, ambil daripada critical values kita. So daripada situ kita tengok negative 4 kita not equal. So kamu boleh terus tanda open dekat sini. Okay, negative 4. Kat sini boleh terus close 2. So straight away kamu boleh nampak dah macam mana nak tulis interval kita. So negative infinity, negative 4 open, negative 4 to close, 2 to infinity. Okay. Alright. So test value less than negative 4, we have negative 5. Between negative 4 and 2, 0 greater than 2, we can take 3. Okay. And then substitute your value, you should get negative, negative, positive. Negative, positive, positive. Okay, kalau ada lagi yang tak tahu macam mana nak masukkan sign dekat sini, ambil sahaja test value kita, masukkan dekat factor kita. Negative 5 minus 2, which is kita dapat negative 7. Kita tak nak value, kita nak sign sahaja. Sebab tu kita letak negative sini. 0. 0 minus 2, you get negative 2. So here should be negative. 3. 3 minus 2 is positive 1. So that's why here is positive 1. Okay, so same thing here. Negative 5 plus 4, you get negative 1. That's why here is negative, then so on. Okay. And here is hasil bahagi between these two factors. So negative divided by negative, you should get positive. Negative divided by positive, we get negative, and here is positive. So same thing as quadratic. Which one we want to choose, either positive or negative. Refer back to your factor. Okay, factor yang dah soalan yang telah disimplifykan, which is your factor lah. So tengok balik factor kita dekat sign inequality dia dekat sini. Okay, so ini akan kita refer untuk kita choose sign table of sign kita. So since you have less and equals, so kita choose negative. Okay, so choose negative dekat sini. Right, so the answer is straight away kita dah tulis interval kita, jawapan kita is negative 4 open to close. Okay, so that is our answer for this rational inequality. Okay, jelas? Boleh? Boleh. Okay. Boleh, Miss. So seterusnya kita tengok pula sini. Right, so we have x minus 2 over x plus 1 less than 3. Okay. Dalam kepala kamu tengok ini ialah rational inequalities sebab dia ada fraction. Okay, ada inequalities, ada fraction, so rational inequalities. Terus dalam kepala kamu kena buat table of sign. Okay, akan ada table of sign dalam jalan kerja kamu. Dua benda kena ingat, ini tak boleh darab sebelah. Okay, tak boleh darab sebelah. So kita kena buat apa? Bawa ke sebelah kiri. So we have to do x minus 2 over x plus 1 minus 3 less than 0. Okay. So we want to simplify the fractions, so kita samakan denominator lah. So we have x minus 2 minus 3x plus 1 over everything with x plus 1 less than 0. Okay, samakan denominator dekat sini. Okay, so simplify kan. Dekat sini kita bawa 3 pergi sebelah. Right, so ini kena hati-hati. Okay, ramai yang akan tersalah dekat sini sebab lagi-lagi bila kamu jumpa negatif dekat sini, ingat sentiasa buat bracket. Negatif, jumpa negatif akan jadi positif. Okay, so ini tak ada masalah lah sebab dua-dua positif. So be extra careful bila kamu berdepan dengan ini. So kat sini kita ada 1 tolak dengan 3x, kita akan dapat
negative 2x. Negative 2 minus 3 times 1, we have minus 5. Okay, over by x plus 1 less than 0. Okay, so di sini dah less than 0, di sini dah simplify yang paling linear. So ini ialah factor kita. Okay, alright. So that's our factor. So aim kamu, apa-apa jenis soalan pun, aim kamu ialah untuk jadikan dia single fraction. Sebelah kanan mesti kena 0. Okay, alright. So next is our critical values. So yang di atas akan ikut soalan. So untuk soalan ni memang tak ada equal. Alright, so memang tak ada equal. So atas tak ada equal, bawah tak ada equal. Which means atas not equals to, bawah not equals to. So semua jawapan kamu akan jadi open lah. Okay, so macam ni senang sikit. Tak ada masalah. Kalau dia ada equal, atas ikut soalan, bawah memang akan open. So here will be negative 2x minus 5 is not equals to 0. X is not equals to negative 5 over 2. And then the denominator x plus 1 obviously not equals to 0. X is not equals to negative 1. Okay. And the last one is our table of sign. Okay, so kita lukis table kita. Okay, isikan ini ialah interval. Test value, first factor, second factor, bahagi dua-dua factor. Number line. Negative 1 kecil ke negative 5 over 2 lagi kecil? Yang mana lagi kecil? Hai, hilang dah semua orang. Negative 5 over 2. Negative 5 over 2. Thank you. Negative 1. Okay. Nampak? Kenapa saya buat open dekat sini? Supaya saya tahu dia terus jadi open kat sini. Okay. Macam mana saya tahu open? Sebab saya terus buat not equal dekat sini. Macam mana saya tahu dia not equal? Sebab soalan memang cakap not equal. Okay. So now we write the interval negative infinity, negative 5 over 2. Please write the interval. Okay. Akan ada yang tak tulis. Wajib tulis ini. Mesti kena tulis. Setiap apa yang saya tulis mesti kena tulis. Okay, sebab ada markah. So dekat sini negative 1, negative 1 to infinity. Here we have negative 3. Be extra careful. Ingat di tengah-tengah bukan kosong. Okay, bukan sentiasa kosong. Dia depends on the interval dekat sini. So between negative 1 and negative 2 or 5 over 2 kita ada negative 2. Kat sini kita ada 0. Okay, masukkanlah nilai kamu. So hasil bahagi antara dua ini ialah negatif, positif, negatif. Okay, macam saya cakap yesterday, dia mesti kena alternate. Okay, nilai yang dekat sini, yang hasil darab ni, ataupun hasil bahagi ni mesti kena alternate. Apa maksud alternate tu, dia kena bersilang lah. Kalau dekat sini negatif, sini mesti positif, sini kena mesti negatif. Kalau ada lagi, dia mesti kena positif, negatif. Okay, ataupun macam di sebelah ni, dia mesti kena positif, negatif, positif, ataupun negatif, positif kalau ada lagi lah. Alright. So dekat jawapan akhir ni, row yang terakhir ni dia mesti berselang antara sign positif dan negatif. Kalaulah let's say kamu dapat sama, positif, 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 semua dapat positif. Ada something wrong lah dalam perkiraan kamu. Okay, biasanya, macam saya cakap yesterday, biasanya ini tertukar. Ataupun test value kamu salah letak. Okay, salah nilai. Bukan dekat dalam interval. So please check balik. Okay, so sekarang kita nak pilih sign. Nak pilih positif ke negatif? Negatif ke positif? Negatif. Negatif. Alright, tengok balik dekat factor kita. Jangan tengok dekat soalan asal jangan tengok dekat soalan asal. Sebab soalan asal belum simplifykan lagi. Tengok dekat factor. So, factor kita less than 0, so we choose negative. So ambil je lah balik kamu punya interval yang kita dah tulis kat sini, which is our final answer is negative infinity, negative 5 over 2, mesti kena union, negative 1 to infinity. Okay, ini mesti union lah sebab union tu relationship dia. Obviously takkan nak buat intersect dekat sini. Dua benda ni tak intersect pun. Okay. Alright, so itu simple
example for rational inequalities. Okay, so kita tengok soalan C. Okay, sementara tu kamu boleh cuba buat dulu. Cuba buat dulu soalan C. Okay, saya harap kamu cubalah Jangan termenung pula. Okay, so sekarang kita ada rational inequalities. Kiri fraction, kanan fraction. Lagi sekali saya ingatkan jangan buat macam ni. 3x minus 2 greater than equals to x plus 1. Okay, kamu buat macam ni je terus kosong markah kamu. Kalau ada 7 markah, kosonglah markah kamu. Okay, jangan cross multiply rational inequalities. Okay, right. So sekarang apa yang kita perlu buat dekat soalan ni? Sama ada kamu bawa sini pergi kiri ataupun kita bawa yang ni pergi kanan. Okay, obviously kita akan jadikan yang kanan kosong. So kita bawa semua ke sebelah kiri. So we should have 3 over x plus 1 minus 1 over x minus 2 greater than equals to 0. Okay, so the next step is samakan denominator lah. Samakan denominator, kita ada 3x minus 2 minus x plus 1. Nampak saya buat bracket dekat situ supaya saya hati-hati yang negatif masuk dalam akan jadi negatif. Okay, extra careful. Bahagi dengan x plus 1, x minus 2 greater than equals to 0. Okay, so expand yang atas, expand satu-satu, 3x minus 6 minus x minus 1 over yang bawah tak perlu expand. Okay, kalau kamu expand, kamu banyakkan kerja kamu je. Ingat, kita nak factor. Kita bukan nak susahkan lagi kerja kita. Kita nak factor. Okay, so kat sini greater than equals to 0. Okay, jangan expand yang bawah tu. Biarkan dia sebagai factor macam tu. Okay, yang di atas akan jadi 2x minus 6 minus 1 is minus 7 over x plus 1, x minus 2. Greater than equals to 0. So dah paling simplify, so this will be our factors.
Okay, so kalau kamu perasan dekat sini kita ada 1, 2, 3 factors. Okay, so that means kamu punya table of sign akan bertambah lah. Okay, bertambah satu lagi row dekat situ. Satu lagi row, satu lagi column. Okay, so kita cari kita punya critical values dulu. So start dengan 2x minus 7. Refer dekat soalan, soalan ada equal. Okay, so soalan ada equal, yang mana satu yang akan equal? Antara 3 faktor ni yang mana satu yang akan equal? 2x minus 7. Alright, 2x minus 7. Okay, ingat yang di atas ikut soalan, yang di bawah sentiasa not equal. So we should have 2x minus 7 equals to 0, x equals to 7 over 2. The denominator pula always not equals to 0. X is not equals to negative 1, x minus 2 is not equals to 0, x is not equals to 2. Okay, so sekarang kamu ada 3 critical values. Okay, now we are going to draw our table of sign. Okay, silakan lukis table of sign kamu dulu. So kita kena tambah satu lagi column dekat sini. Okay, so sekarang ini masih lagi interval. Ini ialah test value kita. Alright, first factor 2x minus 7, second factor x plus 1, third factor x minus 2 dan satu lagi kita punya row dekat bawah ni ialah hasil bahagi dia. Alamak, tak muat. Which is 2x minus 7 over x plus 1, x minus 2. Okay, and then satu lagi dekat sini. Nasib baik jadi. Alright, so now let's see. Bayangkan ini ialah number line kamu, nombor 1, nombor 2, nombor 3. Apa yang akan berada dekat sini? Mana nombor yang paling kecil? Negative 1. Alright, negative 1. Negative 1 not equal. Kita buat not equal kat sini sebab dia denominator. Straight away terus buat open dekat sini. Sini ialah negative 1. Okay, nombor yang kedua, 7 over 2 ke 2? 2 lagi besar. Okay, so 2 not equal. So terus buat open dekat sini. Supaya kita terus ingat yang dia akan open. Okay, and the last one ialah 7 over 2. 7 over 2 equal. So buat dan circle. 7 over 2. Okay, bayangkan dia sebagai number line. Now write your interval. You have to write your interval. Okay, so negative infinity, negative 1, open. Negative 1, 2, open juga. 2, 7 over 2, close dekat sini. And the last one is 7 over 2, infinity, open. Okay, so now instead of ada 3 interval, sekarang kita ada extra satu lagi. Okay, so tak ada masalah. Isikan je nombor kita, negative 2, sini boleh letak 0, boleh letak 3, boleh letak 4. Okay, boleh kira sendirilah kamu punya negatif positif, saya bagi je Nanti boleh kira sendiri, negatif, negatif, positif, positif, negatif, negatif, sini positif. Okay kan? Okay, betul. Alright, so sekarang kena hati-hati. Ingat, kamu ada 3 faktor. Hasil darab antara dua benda ni. Hasil darab antara benda ni. Dan juga kena bahagikan dia. Okay, so kita kira macam darab je lah. Kita darab je lah semua benda. So negatif dengan negatif akan jadi positif. Positif dengan negatif akan jadi negatif kat sini. Okay. Negatif, positif akan jadi negatif. Negatif, negatif akan jadi positif. Negatif, positif jadi positif. Positif, positif akan jadi positif. Yang ni obviously semua positif akan jadi positif. Macam salah je ni. Ini ialah negatif. Negatif kan? Ya. Negatif, positif jadi negatif. Negatif, positif jadi negatif. Okay? Boleh faham kat situ?
Boleh. Alright. Okay, nampak tak dia akan alternate. Okay, dia akan berselang. Negatif, positif, negatif, positif. Kalau kamu ada 10 pun kamu punya faktor, dia masih akan berselang. Okay, kalau tak berselang tu adalah sedikit kesalahan dekat situ, check balik test value kamu. Okay, so sekarang balik kepada soalan, kita nak pilih positif ataupun negatif. Dekat sini dia kata greater and equal, so that means kita akan pilih positif. Okay. So, kita dah ada dah interval kita. Basically, ambil je apa yang kamu dah tulis dekat sini. So, the final answer is negative 1, 2, open, union 7/2, infinity. And that will be our final answer. Okay? Boleh ke? Boleh, Miss. Boleh. Alright. Okay. So, that's it for rational inequalities. Soalan D, saya nak kamu cuba try buat sendiri. Nanti kita bincang dalam kelas. The final answer is negative 1/3, negative 1/6. Close. Okay? Right, cuba buat sendiri ya. Okay, now we are going to see how to do compound inequalities. Kita tak masuk test, absolute values lagi. Okay. Dalam kelas F10 tadi saya rasa saya dah bincang compound inequalities. Okay, so apa itu compound inequalities? So secara linearnya, kalau kita tulis dalam linear, compound inequalities. Tolong salin tak ada dalam nota. Secara linearnya, contoh kalau saya ada x minus 1 is between 2 and 3. Okay, so kita nak cari x, very simple, kita pindahkan negative 1 ke sebelah kiri, pindahkan sebelah kanan. So kat sini akan jadi 3, kat sini akan jadi 3 plus 1 is 4. Okay, so ini memang jawapan dia. Kalau kita nak tulis dalam bentuk interval, that it should be, contohlah kalau ada equal dekat sini, should be 3, 4, close. Okay, so ini kalau linear inequalities. Ini masuk compound inequalities. Dia ada in between kat situ. Okay, so kalau secara kuadratiknya, kita cuba rational lah. Kita cuba rational terus. Sebab kita tengah belajar rational. Okay, boleh salin soalan. Let's say if I have 3x plus 1 over x minus 3 is between negative 1 and 1. Okay, salin soalan dulu. Okay, konsep yang sama je dengan kuadratik, tapi kuadratik kita dah biasa buat. Nanti kita try juga satu soalan kalau sempat. Okay, so kalau jumpa compound inequalities macam ni, apa yang kita kena buat ialah kita kena pecahkan. Sama je konsep dengan linear tadi. Okay, cuma linear kita tak pecahkan sebab senang je kita bawa ini pergi sebelah sini, ini pergi sebelah sini. Okay, simple je. Okay, tapi kita tak nak serabutkan kita punya inequalities kat sini, kita pecahkan dia. Which is the first inequalities yang kita ada dekat sini ialah 3x plus 1 over x minus 3. Okay, yang di sini ini, okay, greater than, jangan tersalah tulis dekat sini ialah greater and equals to negative 1. Satu, yang warna hijau. Dan satu lagi ialah yang warna oranye. Okay, so kita akan tulis 3x plus 1 over x minus 3 less than equals to 1. Okay, so sekarang kamu ada dua rational inequalities. So apa yang kita belajar tadi, basically kita akan apply dekat sini. Okay, apa yang kita belajar tadi, benda yang sama, dia akan jadi kat sini. So dia akan jadi dua soalan lah lebih kurang. Okay, kita buat sama-sama. Yang sebelah kiri pula, yang sebelah kiri dulu. So obviously tak boleh cross multiply, kita akan bawa ke sebelah kanan. 3x plus 1 over x minus 3 plus 1 greater and equals to 0. Simple.
Okay, samakan denominator, kita akan dapat 3x plus 1 plus x minus 3 over x minus 3 greater than equals to 0. 3x tambah x, 4x, 1 tolak 3, negatif 2. X tolak 3. Okay ke semua? Jangan tertidur. Okay. Okay, so ini factor kita. Basically benda yang sama kita buat tadi. Factor. Alright. And then critical values kita 4x minus 2 yang di atas ikut soalan. Soalan kata ada equal. So equal lah. X equals to 1 over 2. Okay. Di bawah ingat not equal. X minus 3 is not equals to 0. X is not equals to 3. Okay. And then table of sign. Okay. Right. Isikan table of sign kamu. Interval, test value, first factor, second factor, first factor over second factor. 1 over 2 equal, 3 not equal, interval. Banyak kali buat dah, nak tertidur dah ni. Betul ke ni? Sini equal. 3 to infinity. Okay, substitute value, here should be 0, here can be 2, here can be 4. So here should be negative, positive, positive, negative, negative, positive, here is positive, negative, positive. Okay ke tu? Okay ke semua orang? Okay ke? Okay, Miss. Okay, Miss. Bagi saya short sendiri. Okay je, Miss. Okay je. Alright. So, ya Allah, astagfirullahaladzim. Sekejap Alright. So sekarang dah siap table of sign kita. Refer balik dekat kita punya factor. Dekat sini ialah greater and equal. Jadinya kita choose positive. Okay. So kita choose positive. And our final answer dekat sebelah kiri is negative infinity. 1 over 2 close. Union. 3 to infinity. Ya, Adrina. Nak tanya soalan ke? Ke tertekan? Tertekan. Tertekan. Jangan tertekan. Relaxkan fikiran anda. Okay. So itu ialah jawapan kita dekat sebelah kiri. Kalau soalannya ini sahaja. Okay. Kalau soalan dia ini sahaja. Kita berhentilah macam kita yang buat tadi. Tapi kamu ingat soalan kita bukan ni. Soalan kita ini. Okay. Jadinya kita kena buat yang kat sebelah kanan juga. Okay. So itu jawapan di sebelah kiri. So now let's do on the right hand side. Okay. Sila buat. Cuba try buat. 3x plus 1 over x minus 3 less than equals to 1. Salin dulu. Cuba buat sendiri.
Okay, so perkara yang sama, kita simplifykan soalan, jangan cross multiply, bawa yang sebelah kanan ke sebelah kiri, samakan denominator, extra careful, negatif, jumpa positif, jumpa negatif, okay, mesti buat bracket. Extra careful dekat sini sebab sentiasa ramai yang akan ada silly mistakes dekat sini. Okay, kamu jumpa negatif je terus macam huru hara hidup kamu. So, kena extra careful dekat sini. Jumpa negatif, bracket. Okay, so this will be your factor to x plus 4 over x minus 3 less than equals to 0. Lagi satu saya nak ingatkan, kalau kamu jumpa negatif, ada ke contoh? Kalau kamu jumpa let's say negative 2x plus 4 over x minus 3 contoh, less than 0, okay, tak perlu susah-susah hilangkan negatif ni tak perlu. Biar je dia sebagai factor. Okay, jangan susah-susah tukarkan negatif ni jadikan greater than 0, tak payah. Jangan banyakkan kerja kita. Okay, sebab tu wujudnya table of sign supaya mudahkan kerja kita. Okay, so yang di atas akan ikut soalan, so that will be equals to negative 2. X minus 3 will be not equals to 0 and here is our table of sign. This one should be negative 2. Okay, pilih negatif ke pilih positif? Negatif. Negatif. Okay, tengok balik dekat factor, kita akan pilih negatif. So final answer is close negative 2, 3 open. Okay, alright. So, simak. Ini ialah jawapan untuk yang di kiri. Ini ialah jawapan untuk yang di kanan. Okay, balik semula kepada soalan. Ini ialah compound inequalities. Which is kalau kamu tengok, yang hijau dengan yang orange, dia ada intersect dengan tengah-tengah ni. Okay, keyword dia ialah intersect. That means itu ialah relationship kita. Antara dua benda yang kita buat di sebelah kiri dan sebelah kanan, relationship dia ialah and ataupun intersect. Okay, bawa balik fikiran kamu kepada chapter 1, intersection dan union. Okay, so macam mana kita nak satukan dua benda ni? Kamu ada satu set of numbers, kamu ada satu set of number. Let's say this is your A, this is your B. Macam mana kita nak satukan dia menggunakan anyone? Yang saya dah ajar tadi? Gunakan apa? Macam mana nak satukan set? Number line, Miss. Number line. Nasib baik ada yang jawab. Okay. Saya dah ajar dah F10 tadi. Saya harap tak lupalah. Okay. Satukan dia dengan number line. Ingat kamu ada satu set of numbers. Kamu ada satu set of numbers. Relationship antara dua set of numbers ni ialah intersect. And sebab kita buat compound inequality. So macam mana nak satukan dia? Kita akan guna number line. Okay. So number line. Okay. Alright. So tulis segala nombor yang ada. Kita ada 1/2, 3, negative 2, 3. Okay. Tulis semua nombor yang ada dekat sini. Daripada kecil ke besar. 1/2, 3. Negative 2, 1/2, 3. Ada yang saya tertinggal ke? Okay, betul lah 6. Alright. So, yang di sini, ingat kalau kamu ingat balik chapter 1 kamu, intersection dan union, saya ada kata satu jawapan di satu garisan. Okay, satu jawapan di satu garisan. Ini ialah satu jawapan. Make sure dia berada dekat satu garisan. Okay, jangan buat negative infinity 1/2 kat sini, 3 infinity dekat atas dia pula. Okay, jangan. Susah untuk kamu cari intersection dia. So, let's see this one. Negative infinity 1/2 close. So 1/2 close dekat sini ke negative infinity sebelah kiri. Union 3 to infinity masih lagi jawapan yang sama. Make sure dia berada dekat line yang sama. Ke sebelah kanan. So this is your answer for A. Okay. And then our answer for B is between negative 2 close and 3. Negative 2 close and 3 open. Okay. So ini jawapan kita untuk B. So apa relationship kita tadi? Sebab kita tengah buat compound inequalities, dua-dua intersect dengan apa yang kita ada dekat soalan kita. So intersect lah yang mana ada dua line. So di mana ada dua line? Kat sini. Nah itu saja. Alright. So our final answer should be negative 2 close, 1/2 close.
Okay, so itulah jawapan akhir kita. Okay, boleh jelas? Boleh jelas pula, boleh faham? Boleh. Okay, alright. Kalau dia minta dalam bentuk interval pula ataupun curly bracket negative 2 equal 1/2. Okay, dua-dua jawapan diterima kecuali soalan memang specifically minta dalam bentuk interval ataupun bentuk set form. Okay, boleh? Okay, so that is how we use compound inequalities. Cara yang sama, cuma kita buat dua kali lah. Kiri, sebelah kanan, dapat jawapan, satukan balik guna number line. Dan number line ni mesti kena lukis mesti kena lukis. Markah akan diberi bila kamu pecahkan nombor 1. Okay, bila kamu pecahkan kamu dapat 1 markah. Okay, kamu attempt to solvekan dia dapat 2 markah. Okay, kiri dan kanan. Okay, faktor yang betul akan dapat 3 markah. Dua-dua table of sign betul akan dapat 1 markah. Jawapan, okey lagi sekali saya nak ingatkan, bawah table of sign ataupun bawah graphical method mesti kena ada jawapan ni mesti kena ada jawapan. Tak boleh kamu biar macam ni je, mesti kena ada jawapan. Sebab tu saya tulis FCTA, sebab A tu kena ada, sebab A tu dapat markah. Dua-dua jawapan betul akan dapat 1 markah. Okey, kalau soalan tu banyak markah, dia akan bagi dua-dua markah dekat sini. Number line, ada markah, kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada, tapi kita letak je. And then our final answer 1 markah dekat sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, up to 7 marks untuk soalan ni. Jelas? Boleh faham? Jelas. Okay. Alright. Kalau kamu faham ini, tak ada masalah untuk kita buat absolute values. Sebab absolute values konsep yang sama dengan apa yang kita tengah buat dekat compound inequalities ni. Bezanya ialah absolute values ada intersect dan ada juga union. Okay, so next class hari Khamis kita akan buat absolute values. Next class jam 8 lecture di DK4 face to face. Okay, boleh? Kalau tak ada soalan. Itu saja untuk hari ini. I'll see you guys when I see you guys. Right, thank you. Thank you, Miss. Thank you, Thank you, Miss. Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you.